B-E-N, ben, S-E-S-L, bensel. B-E-B-E. Gece dalam hati. Bekas. N-E-N-E. Sama. Pensel. Ini. Bekas. Pensel. E A B S B S A B S B D B L S B E B K S K S B K S B E N B N S E S A pencil D I the kedai. Tidak alat. You tulis, tulis, tulis. Biba kes kal bekas. Pen S E S A pencil. Ada ada ada. Biba M M A C N M cam bermacam macam. Warna A I I I E I E A I E A E A E A J U J U J G juga ada P L P B E B J I J pelbagai P E N P Q bentuk habis habis B A S A A B S bis B A S bas A bas habis B beli beli kan nak eja lagi pensel. Lapan. B I P M A D M dan pemadam. Pemaris dan apa? Asah untuk tadi tadi. D I D I G O K K K T A K T K N kan D letakkan dalam bekas bekas pensel. As abas beli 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 kas bi bekas bekas pensel dengan harga 11 ringgit bekas pensel habis A A B S bas habas ada banyak duduk A N G R ruang S I M S I M P
PNG pun simpan. Ya, asir. Asah. E. A. E. S. Bas. Bas. Juga. Ini kita letak. G and gentang. Gentang. U N. Gun. T I N G. Gentang. Gunting. G M gum. Gum. A D A. M gum. D M. Dan. P-E-N. P-E-N. Pen. P-E-N. Pen. Pen. D. A. N. Len. E. D. A. Da. L-E-M. Lam. Dalam. Bekas. Pensel. Itu. A, B, A, S, bas, bas, B, B, bas, bas, W, A, W, bawa, bekas, pensel, pesan dia ber B R B R ber B R ber S A M sam S A sam M A ma ma bersama N Y A nya bersamanya S I S A lindu itu S I S A S I S A L E L A lindu selalu A lagi. Abas. Sayur dan sayur. S A. YNG yang saya dan YNG ini jaga ada jaga J M E N enam jaga J A jaga menjaga bekas S I N S N L I N L N T I N pen S E L sel pen sel N Y A nya pensilnya D E N G E nga dengar dengan dengan b a i e baik.